Kegiatan bom ikan di Bantras Pasukan Polis Marin PPM Lahad Datu selepas merampas satu karung pukat berisi peralatan yang disyaki digunakan di kawasan perairan Pulau Manumpun Kunak Sabah petang semalam. Kenyataan Pegawai Pemerintah Markas Operasi Pasukan Polis Marin Lahad Datu Superintenden Gan Ping Sing menyebut bertindak atas maklumat pihaknya membuat rondaan di kawasan perairan Kunak membuat pemeriksaan di dalam kawasan Bakau Pulau Manumpun Kunak. Hasil pemeriksaan mendapati satu karung pukat tergantung atas pokok bakau.